Sam? Tunggu, okay, okay, just Meh? Meh hilang. Day 1. Tak customer order. Ni, oh, ni stop, stop. Wait, wait. Tu bukan jump scare. Dia duduk depan, jom. Dia duduk aku, tak ada orang ada tengah aku duduk depan. Aku duduk depan. Semua duduk depan. Ini depan macam tak ada je. Woi! Carry, babi. Segera lah kau. No. Masuk basi ni. Masuk aku. Tak ada apa-apa. Mana? Tikus. Tikus. Tak ada dia. Don't have 4 order here. Tak ada nombor 4. Ada nombor 4 eh? Tak ada. Cuba pergi. Cuba pergi tikus tu. Oh, lari terus je. That no, no, that right here. Go fuck off, man. Ah, the trash. Pick up the trash. Alright. Outside the dumpster. Outside. Yes. Baby, baby. Okay. Following you. Mm-hmm. Yo, man. Scary, baby, kat luar macam dulu. aku dulu. Yeah, aku tengah cari ni. Okay, dah jumpa dah. Tak ada buka flashlight. Ya. Wah! Aku dah agak dah di belakang aku. Aku dah agak dah di belakang aku. Kaki aku panas, oh, sial. Cara tak nak jump scare, keluar bontot lu. Okay. Aku takut. Aku takut. Eh, jom tolong dia kesan dia tu. Okay, aku ada weapon. Aku ada weapon. Let's go. Sekejap, aku bawa makanan. Aku bawa makanan. Dia bawa makanan. Hai, bro. You need some help? Hai! Hai! Woi! Lari! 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 Aku ada mob! Aku ada mob! Ah, tak takut. If you have any information, contact the police. I have information. Dia ada tandas kot buku? Tandas? Tandas kot? Oh shit! Shit, bodoh! Bodoh tu! Kita baru cuba buat tandas buku. Oh, fuck. Oh shit. Norokia, pergi Norokia. Bawa burger Norokia. He's coming in 28 seconds. Hide in the freezer! Bang, tak ada orang dalam sini bang. Tak ada orang bang. Hey, Mabi! Tak ada apa-apa. Hey, yo, wait, wait! Give me Aki. Aki, Aki, give me Aki. Hey, I got an alert. Window is broken. Hopefully, it was just a false alarm. Open the safe behind the employee of the month picture. Open this. 1, 2, 3, 4. Okay. Okay, 1, 2, 3, 4. Take gun, take gun. Pistol! Hey, lo, turu, let's go. Okay, turu, turu, you got a gun, man. You got a gun, man. Aku tengah pick, eh. Kau jika-jika sikit tu. Eh? Tauji? Kuati. Mati, dia mati. Oh, ah, mampus. Oh. Dia mati. Dia mati. Hidungnya orang tu. Kenapa kau mati? Eh, macam dia mati. What the fuck, kenapa kita mati? Sebab kita kau orang menyorok. Ya, itu kau. Dia pergi target orang paling dekat. What the fuck is that? What the fuck are you dancing?